أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا أن أهل القرى آمنوا واتقوا ففتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بذنوبهم فأخذناهم بما كانوا يكسبون من أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون Awa min ahlul qura an yatayum ba'suna Tuhan wahum Yang bermaksud. Dan kalau sekiranya penduduk sebuah negeri beriman dan bertakwa. Dan saya bukakan untuk mereka keberkatan-keberkatan yang banyak yang turun daripada langit dan keluar dari bumi. Tetapi kebanyakan mereka membohonginya. Lalu kami kami hukumkan mereka, bencanakan mereka dengan apa sebab apa yang mereka lakukan. Adakah penduduk negeri merasa aman daripada hukuman kami di waktu malam ketika mereka minyak tidur? Kalau mereka melakukan kesalahan. Adakah penduduk negeri merasa aman daripada hukuman kami ketika mereka sedang bermain waktu pagi. Kalau mereka melakukan kesalahan. Menunjukkan bahawa sifat takwa mengerjakan perkara yang baik, meninggalkan kejahatan, sangat penting bagi sesebuah negara. Sama ada pemimpin sehingga rakyat. Pemimpin menjadi contoh dan teladan kepada rakyat. Dan ya, sebab itu disebut oleh Allah Permaan Allah Taala. Wajahna minhum aimmat yang yahduna bi amrina lama sabru, bakanu Dan kami jadikan di kalangan umat zaman dahulu pemimpin-pemimpin yang memimpin mengukuh petunjuk kami Setelah mereka berjuang dengan sabar melakukan perubahan. Dan mereka yakin berayat-ayat kami. Diorakan ayat ini dengan kata ulama' An-Nas ala dini dinimulukim Rakyat terpengaruh. Dengan celata pemimpin-pemimpin mereka. Kita menghadapi suasana negara yang sangat membimbangkan moral, jenayah dan sebagainya. Sehingga berlaku di sekolah-sekolah. Bukan saya perekat masyarakat umum. Di sini menunjukkan ada tanda-tanda tidak kena dalam kempen negara yang kita pilih ini. Yang perlu dilakukan perubahan. Al-Quran menunjukkan pemimpin-pemimpin teladan. Supaya falsch oleh und heute Nabi Daud, Nabi Sulaiman, dan al Qur'an. In. Contoh yang diteruskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para khulafa ar-rasyidin yang telah berjaya mengubah masyarakat Arab yang ganas yang kacau bilau membunuh dan maksiat Membunuh anak-anak perempuan hidup-hidup. Kerana tak boleh berperang. Berbagai kejahatan. Masyarakat andegi itu dapat diubah. Dengan petunjuk Al-Quran. berjaya menegakkan sebuah negara. Masyarakat majmuk. Yang besar dalam sejarah manusia. Wilayahnya dari Nusantara. Perhentasi Asia Tengah. Selatan Eropah utara Afrika dalam masa 1300 tahun dalam keadaan aman sehingga dia turunkan oleh penjajah yang hasad yang dengki yang tamak haloba -hal semata-mata untuk merampas kuasa dan harta dalam dunia ini Al-Quran menyebutkan dua contoh pemimpin yang menguasai dunia. Nabi Sulaiman AS dan Dhul Qurnain AS. Memangai itu jadi kuasa besar tunggal dunia. Nabi Sulaiman contoh menentang rasuah dengan sekerah-kerahnya. Adapun penduduk Qurnain menunjukkan negara berkebajikan apabila mahar marani berqis in menyogok rasuah kepada nabi sulaiman alaihi salam disebut wani muslatu ilaiha bihadiyatin panadrotun bima yarju al mursalun fa ingin menghantar hadiah-hadiah yang banyak yang mahal harganya kepada Sulaiman yang memerintah. Mereka kita lihat apa reaksi kita. Reaksi dia terhadap utusan yang dihantar itu. Sulaiman menjawab, Quran menyebut, Kalau maja Sulaiman uqal atum atum dunani bimal bimalin, hama atani Allahu, hama khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun irja ilaihim fala na'tihum bi junudin la qibla lahum la nukhrija annahum minha saghirin bila dibawa hartu abdul salam alaihi salam tiba dia telah menjawab adakah kamu sogokkan aku dengan hartu ini hartu yang menampak ruah tu hamba aku ini lebih baik apa yang ada pada kamu Pulang. Dengan gembira, dengan hadiah kamu, kendiri kamu ini. Kami akan hantar bala tentera untuk mengajar kamu. Kamu ditatuhkan. Sulaiman bukannya menerima sogokan itu, bahkan mengambil tindakan yang keras terhadap mereka yang nak menyogok itu. Apa yang berlaku pada hari ini, makin banyak sogoknya makin banyak dapat projek. Makin banyak sorokannya, makin banyak dapat peluang. Yang maha kaya, itu dibebaskan. Diambil yang kecil-kecil, yang rendah ikan beli saja. Ini yang berlaku. Menyebabkan kita gagal menangani masalah rasuah. Itu Contoh negara berkebajikan. Apabila bangsa dia tiba di negeri yang menghadapi ancaman musuh di Asia Tengah. Penduduk negeri itu berkata, pada suatu kurnen, Hanna jalaka kharjan ala antaj ala bainana wa bainahum sadda. Adakah boleh kami bayar cukai kepada tuanku? Kata so, Tuhan, aku boleh tolong buat kota yang menghalang kami daripada serangan musuh yang kanak itu. Yukhnai menjawab dengan jawapan yang sangat menarik. Ma makani khairun tu. ma makani khairun ma makani rubi khairun mimma khairun fa'inuni biquwa apa yang tak pergi pada lebih baik aku tak perlu cukai. Tak payah cukai, aku nak tolong kamu. Kamu kamu bawa tenaga kerja. Bawa ketulan besi untuk aku binakan kota itu. Dalam dunia hari ini yang gilakan keuangan walaupun banyak cukai dia kenakan, kenakan, kenakan. Kadang-kadang cukai yang zalim. Orang yang tak patut kena cukai, kena cukai. Kadang-kadang rakyat miskin terkesan dengan cukai yang dilakukan. Ini merupakan perkara negatif yang berlaku. InsyaAllah, kami dari Perikatan Nasional akan berusaha untuk membuat perubahan dalam penanda negara. Sedaya upaya, pas memperkenalkan cara pemilihan Islam. Tiap-tiap calon yang bertanding sejak bertanding lagi telah dinilai ilmunya, akhlaknya, perangainya. Dinilai segala-galanya, integritinya. boleh jadi calon itu? Sebab apa mungkin? Kemudian ada jawatan kodisiplin. Kalau salah laku, bukan salah laku terhadap parti, salah laku pribadi, moral pun, dia pusat parti. Walaupun kita kurang kursi. Ini usaha yang kita boleh lakukan. Yang kita cuba buat. Untuk membuat perubahan. Dalam negara ini. Mungkin orang bertanya mengapa tak umum lagi Perdana Menteri. Satu tak lain. Kali-kali ditanya. Suka saya nak jawab. Yang penting mereka memilih pemimpin-pemimpin. berintegriti. Tak menentukan orang lagi. Dan tentukan dia menang pilihan raya. Dia tak menang pilihan raya nak ada hak-hak dan menteri. Mengapa kita tak nama kerana berawal? awal? Nak jaga keselamatan. Ada bahayanya. Kadang-kadang kalau -kadang tahu dia calon menteri, dia sogoknya dengan kawan emas. Letak dia kawan emas dalam kereta, letak dadah dan sebagainya. Sebab boleh bertanding. Sebab-sebab yang berlaku. Ini perkara yang perlu dipahami oleh semua pihak. Allah menunjukkan kepada kita bagaimana kerajaan dimusnahkan oleh Allah Ta'ala. Kaum Ad, kaum Samud, Firaun, Rom, Persia, Terkini kuasa-kuasa besar dunia. Jerman, Jepun, Itali, Britain dan sebagainya. Kejatuhan mereka dengan sebab yang diberi amaran oleh Allah Taala. Al-ladzina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al-fasad. Yang melakukan zalim dalam negeri dan banyak melakukan kejahatan dan kemusnahan. Munculnya bila kerajaan itu melakukan kezaliman, kemusnahan, kejahatan dalam negeri dia. Kezaliman yang maknanya meretakkan sesuatu tidak kena bertempatnya bukan dari, dari kehakiman saja. Banyak orang baca dari kehakiman saja. Islam dalam semua aspek. Termasuk dalam meletakkan kedudukan pangkat, jawatan dan sebagainya, tak kena pada tempatnya. Pilih orang jabatan-jabatan berdasarkan kepada kroni, kepentingan mereka yang berkuasa, bukan berdasarkan kepada keberlihan dan pengalaman dia. Ini berlaku Nah, sebab itulah kita jadi selalu dalam pemerintahan negara. Mereka semua diamanahkan berlaku adil terhadap rakyat. Melaksanakan sesuatu kena bertempatnya. Maka mesti orang yang boleh menunaikan amanah itu. Ini sangat penting yang perlu dipahami oleh semua. Dalam perbelanjaan per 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 negara, aspek kewangan satu perkara yang perlu diperjelaskan kita bukan sahaja memerlukan duit yang banyak tetapi konsep-konsep yang penting dalam bajet kewangan dan mengurus kewangan itu dalam hal ini Islam menetapkan yang pertama sumber kewangan yang kedua cara perbelanjaan semua kewangan yang pertama pentingnya halal. Bukan yang haram. Firman Allah Ta'ala. Ya iladzina amnu ampiku min tayyibati ma kasabtum. Wemma akhradna lakum ard, khud, al ard. Wala tayammamu l-khabitha minhun tunfiqun. Walastum ba'akhidih ila antuhumidu fih. Wa'alamu anna Allah ghaniyun hamil. Wahai orang-orang beriman. Berbelanja kamu daripada yang baik-baik, yang halal, apa yang kamu usahakan. Apa yang keluar daripada bumi. Jangan sengaja kamu belanjakan yang keji-keji, yang kotor, yang haram. Janganlah kamu berdiri tak suka yang keji ini. Pujak mata lihat yang keji. Ketahuilah Allah maha kaya, Lagi maha terpuji. Semua hasil negeri tak lari daripada hasil bumi hasil dari perut bumi. ah ha? Yang diteroka, yang diambil. Kerajaan yang berbagai cara. Yang kedua lain pada hasil bumi. Cukai. Zakat. Konsep zakat dalam Islam dikenakan mereka yang berada saja. Mereka tak mampu tak kena zakat. Cukai dalam Islam dalam masa pemerintahan Islam daripada orang bukan Islam dia kenakan kepada mereka yang mampu saja. Yang tak mampu, tak kena cukai. Dan tak terkesan dengan cukai. Kadang-kadang, walaupun dia tak kena cukai, terkesan dengan cukai. Dengan sebab berlaku inflasi dan sebagainya. Ini mesti dipikir dengan sedalam-dalamnya. Di sana semua yang haram. Membawa tidak berkat, membawa laknat. Kena kena sah. Saya tertarik dengan angka-angka besar dalam bajet yang dibentang. Belanja kerajaan 420 bilion. Campur duit anak syarikat kerajaan 50 bilion. Jadi besar 470 bilion. Sepatutnya saya tak campur lah. Bukan itu bantang dah sebut perkara ini. Hutang kerajaan terus meningkat. Berisiko bahaya kepada negara di masa depan bila ada keadaan-keadaan keadaan yang tertentu. Bukan dilihat jumlah duit saja. Bagaimana sumber duit itu diambil? Bagaimana dibelanjakan? Sumber duit mesti halal. Jangan haram. Jangan melihat hutang. Hutang adalah masalah. Perkehidupan manusia. Semua haram itu riba. Dunia masih menganggap riba ini satu rukun ekonomi. Islam tetap mengatakan riba tak boleh selesai masalah ekonomi. Sampai bila-bila. Sampai kiamat tak selesai. Riba membebaskan hutang yang lebih banyak. Masalah lebih banyak pada negara. Sebab itu Allah Ta'ala kata, Fa'tanu biharbi minallahi wa rasulih. Kalau kamu buat riba juga, kamu izin Allah memerangi ekonomi kamu. Tak boleh berkat kamu. Sampai bila-bila. Dan kita masih berkiblat dengan bank dunia dan tabung keuangan antarabangsa bapak riba yang paling besar dalam dunia. Kita tak bergantung dengan hasil negara kita sendiri, semua negara umat Islam sendiri, padahal kita ada negara sahabat, negara yang dekat, negara Islam, yang kaya dengan hasil-hasil bumi. Kalau ada kerjasama, antara kita boleh selesaikan semua masalah ini. Negara Eropah, yang tak ada hasil setelah Eropah. Boleh menjana ekonomi dia. Memanfaatkan hasil-hasil kita. Mengapa kita tak manfaatkan sama-sama kita, negara lebih dekat. Negara Islam, negara ASEAN. China, Rusia. Jepun lebih dekat pada mereka lagi. Ini terjauh berikan mereka. Jauh-jauh sangat. Kerana menarik dengan pelayar-pelayar dia. Cukai bukan haram. Islam menghormati hak orang bukan Islam kita tak boleh larang orang bukan Islam minum arak. Makan babi dan sebagainya. Hak dia tak boleh diganggu. Tetapi maruah negara hendaklah dia pelihara. Mesti dijaga. Jangan kegiatan negara, pelancongan dan sebagainya, kita masukkan arak. Masuk ini, termasuk maruah negara kita. Pelancong-pelancong Eropah datang bukan kena minum arak. Di negeri dia banyak arak lagi daripada tempat kita. dia datang untuk nak lihat budaya kita. Nak lihat perangai kita, akhlak kita ini penting. Ha, kita kena ha, sedar. Cukai zalim saya dah sebut tadi. Cukai yang tinggi sangat menyebabkan inflasi. Ha, bebanan pada orang miskin. Rasuah. Hutang. Hutang masih banyak. Hutang ini termasuk perkara yang di Bintak Lindung Nabi Muhammad Nabi kata Allah minna al a'udzu bika min al-hammi wal hazan. A'udzu bika min al-jubni wal bukhl -bukh, wa kullu min qalbi ad-dain wa qahr ar-rijal. Aku berlindung denganmu daripada sedih duka cita daripada bakhil daripada kerekut daripada penakut daripada hutang dan digagahi oleh orang. Nabi Muhammad dengan hutang ni macam dengan syaitan. Hutang ni sangat besar. seolah Allah hutang ini rukun kepada keuangan negara. Dan kita kena usaha elok kena berhutang ni supaya kita selamat Ah, ha, daripada bahaya hutang ni. Hutang ni tak boleh selai masalah sebenarnya akan jadi masalah. Malahnya banyak negara-negara Islam yang ada sumber alam, kayu hasil bumi, termasuk kita jadi lembu susuan kepada negara-negara barat. Duduk melabur di negara-negara barat, di Eropah dan Amerika, melabur. ha, melabur, keuntungan kita, sikit dia lebih banyak, kita tak lebih jadi lembu susu. Apa lagi, tindakan dilakukan ialah, tindakan membina kekuatan senjata yang bunuh, saudara kita sendiri, Dr. Ini berlaku. Bunuh saudara kita, Dr masa-masa terakhir ni lalu sikit ya yeah. Okay, terima kasih Marang uh, berkaitan dengan kekayaan negeri, negara Islam yang ada semua hasil bumi setuju tak Marang bahawa kita tidak perlu lagi menggunakan dolar Amerika kita Malaysia perlu menerjui mata wang untuk negara-negara Islam kita tolak mereka uh, dan kita tak setuju supaya terang datang ke Malaysia apa pandangan Marang terima kasih saya setuju dah masuk kanan lu saya orang Islam boleh balik pada dinar. Penuh diusahakan oleh Almarhum Arbaikan dan Tuan Mahathir Muhammad supaya negara Islam menggunakan dinar. Tak guna dolar lagi. Ha, ini patut kita lakukan dan kita hidupkan semula. Kita harap kerajaan ini hidupkan semula. Tapi malang ini kita nak mengaji dengan Amerika. Tak mengaji dengan kita sendiri. Ini jadi masalah. Yang paling terkini, kita lihat apa yang berlaku masih halal masih ada lagi sifat-sifat yang membimbangkan dalam keuangan negara patutnya kita orang Islam bersifat wasatiyah bersifat sederhana tidak bakhil dan tidak terkut kadang-kadang berlaku bakhil kadang-kadang berlaku boros bakhil boros ni sifat yang buruk ampun dia elok tapi masih ada lagi apa benda boros Ha, banyaklah belanja boros yang kita buat antaranya lawatan ke luar negeri melawat melawat sana melawat banyak tapi hasil pulangannya tak banyak pergi melancur ini termasuklah boros perayaan perayaan ha, yang sepatutnya tak habis duit, -duit banyak patut duit tengah rakyat. itu perlu dihabiskan ini termasuklah boros Kena bakhil ah bakhil pula terlebih nak belanja. Sama ada bakir terhadap sama-sama sendiri. Ha? Ataupun bakir terhadap lawan. Ini semua tak boleh. Kita lihat bagaimana sebagai contohnya tanggungjawab kerajaan ialah membantu semua rakyat, membantu semua negeri. Ini ada pilih-pilih pula. Negeri pembangkang, ahli parlimen pembangkang dilambat-lambatkan berlaku masalah birokrasi. Ini termasuk dalam bahaya. yang boleh merosokkan. Tak boleh. Hanya sebab itu kita selesaikan masalah ini. Yang berhormat, dua minit. Dua minit. Akhirnya saya nak mengingatkan uh, kerajaan sedang bersedia untuk menyambut seorang tokoh yang agak besar iaitu Donald Trump. Yang dianggap sebagai tokoh dunia, tokoh keamanan. Saya dengar ucapan dia di Knesset Israel. Sebelum dia pergi ke sana saya tanda tangan perjanjian damai. Ucapan dia Rusia itu terang-terang menyatakan dia akan bersama dengan Israel. Sedia membuka Israel apa saja ini sejatuh Israel mahu. Israel boleh terus usaha dia. Dia sanggup rebuah bangun dengan Israel. Dalam masa yang sama, dia berlagak jadi pendaman. Pergi ke Mesir, buat perjanjian damai. Damai pula damai yang sangat mengarut. Di mana Hamas dan kumpulannya dipaksa lucuk senjata. Gaza ditarbi oleh Barat. Bukan terbi oleh orang Palestine sendiri. Ini satu perkataan yang sangat jahat. Namun Hamas menolak. Oleh kerana Hamas telah mencapai kemenangan moral yang besar. Dia terpaksa sunduk kepada desakan Hamas. Ha? Tak letak senjata lagi. Dan Gaza uh, Ghazah ditarbi oleh teknokrat kerana Palestin bukan menuju orang Hamas. Ini satu perkara yang, yang sangat menarik. Saya mengharapkan supaya kerajaan kita menyediakan peruntukan yang sewajarnya untuk bantu Gaza bina balik Gaza bersama dengan dengan negara Islam. Marang, marang, belakang. Ya, ya. Ya. Tadi yang Bomat sebut mengenai kedatangan presiden mereka ni Berapa hari lagi lah. Ya, ya. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita tidak dijemput ke sidang kemuncak keamanan Gaza di Syam al-Sheikh, Egypt. Tapi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita sebagai pengurusi ASEAN bermurah hati menjemput tokoh itu ke Malaysia untuk sidang kemuncak ASEAN ini. Seluruh Kuala Lumpur akan di total lockdown. Apa pandangan Marang? Tak jemput tu mungkin tak, tak tambah Marang. Adakah itu dikatakan hidung tak macu pipi tu sorong-sorong? Sebab nipu mungkin tak cukup syarat. Ya, Muhammad, sila gulung. Ya. Saya bagi... Ada pun jemput tokoh ni. Saya anggap tokoh ni satu syaitan besar. Ah, ha, Yang nak menipu. Apalagi dia mendukung sebuah kerajaan yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Disebut dalam surah Nabawi ya, Bila Nabi lalu di Madainul Inul Salih. Kawasan dilaknat oleh Allah. Kau bersamut. Nabi tak bagi sahabat dia singgah. Bila sahabat dia ambil air telaga suruh so curah balik telaga tu. Ha air telaga tu jangan minum. Demi Allah Taala. Ha nabi tak beri singgah. Ni kita jemput masuk kena pergi siput. Ah, Dengan sebab itu saya akan menegakkan bahawa kami akan mengeroh rakyat untuk memprotes dengan sekerah kerahnya terhadap lautan ni. Dan akhirnya saya tutup dengan pantung Memang bajet mudah dibentang. Cerita duit memang banyak. Nanti negara rebah selentang. Kan di beban hutang yang banyak. Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.